Ikhlas satu peringkat, kita akan sama ada, kita ada dua dua cara. Kita akan kumpul ramai-ramai di hadapan kedutaan Bangladesh. Kita akan protes. Yang kedua, kita akan serah memo kepada parlimen. Ini yang kita akan buat. Dua perkara ini utama kita akan buat. Kita akan protes. Cuba bayangkan dalam satu jam je saya upload dalam Facebook, dah 1,000 lebih orang like, share sampai dekat 2,000 lebih orang. Semua tak setuju. Hari ini pemimpin kita perlu dengar suara rakyat. Kuasa tu datang daripada rakyat. How many members you have? 100,000. So do you think you all can mobilize 100,000? In this issue, I think not necessary 100,000. I think just 10,000 just so nice already. Your confidence can bring 10,000. Okay. Perkara ni akan menguntungkan kerajaan. Yang merugikan adalah rakyat. Apabila levy dinaikkan, contoh industri ni, kilang ni kilang buat kicap, dia ada 100 orang pekerja. Harga levy naik, kos pengurusan naik. Takkan dia takkan naik harga kicap tu? Tak tentu akan naikkan harga kicap. Tak gunalah hari ini TPM tubuh apa menangani jawatankuasa menangani kos sara hidup. Tak mana. Kita bagi jaminan 200% memang harga barang akan naik. Kalau levy dinaikkan, ini akan berlaku. Rakyat akan jadi beban. Yang untung kerajaan. Protes dengan memo tu agak-agak bila? Kita bagi tempoh dalam sebulan ni. Kepada kementerian tersebut, kita nak jawapan daripada kementerian tersebut bahawa sama ada mereka nak buat masuk atau tidak. Ikhlas mohon, last sekali lah, ikhlas mohon program pemutihan kalau boleh batalkan terus. Kita bagi jaminan program ni tak akan berjaya. Kita bagi jaminan hari ni memang tak akan berjaya. Hantar balik parti ini semua balik, baru bawa balik masuk yang barunya fresh. Ini yang kita cadangkan. Hantar balik. So hantar balik suruh bawa. Ya, yeah, hantar balik. Parti ini semua bukan duduk kerja dekat ladang. Mereka menyaga kemiakannya. Dalam isu ni ramai ambil kesempatan. Bila ada banyak parti dalam negara kita, rasuah timbul. Penjawab awam ramai, kebanyakan penjawab awam ni ambil rasuah daripada mereka. Ini yang berlaku.